Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad menyifatkan penubuhan ASEAN masih relevan terutama dalam mengimbangi pengaruh kuasa besar dunia. Justeru kerjasama antara semua negara perlu terus diperkukuh bagi memastikan kepentingan anggota sentiasa terjamin. Wartawan Yunus Mohamad Noor di Phnom Penh, Kemboja melaporkan. Menurut Perdana Menteri, ASEAN merupakan salah satu daripada beberapa blok negara serantau dunia yang kekal berfungsi. Memandangkan ia dianggotai negara-negara kecil, suara mereka hanya dapat didengari sekiranya bertindak secara berkumpulan. Konsep kesamarataan yang diamalkan ASEAN juga boleh mengelak daripada mana-mana negara daripada menguasai negara anggota lain. That ASEAN is one of the few peaceful and stable regions in the world, and because we achieve this because we work together. So ASEAN is still very relevant, and I hope that it will continue to strengthen itself with greater cooperation between the member countries of ASEAN. Bagi menyemarakkan kerjasama ekonomi, Tun Mahathir turut mengalu-alukan pelaburan langsung asing masuk ke rantau itu. Ia sekaligus dapat meredakan ketegangan akibat perang dagang Amerika Syarikat dan China. Beliau berkata demikian pada sesi dialog mengimbangi hubungan kuasa besar dunia dalam konteks ASEAN di Royal University of Phnom Penh. Lebih 700 peserta terdiri daripada anggota Kabinet Kemboja, perwakilan asing, tokoh akademik dan pemimpin badan bukan kerajaan menyertai sesi dialog berkenaan.